Assalamualaikum warahmatullahi selamat datang ke saluran yang bukan calang-calang. Saluran di mana kita kongsi ilmu, ketenangan dan kadang-kadang gelak sampai keluar air mata. Tapi bukan sebab sedih, sebab lawak yang ada info. Hari ini kita nak kupas satu topik yang semua orang kejar tapi ramai yang sesat dalam mencarinya, bahagia. Yes, bahagia. Bukan hospital bahagia yang korang tak akan pergi itu. Ini bahagia yang bila korang dah dapat korang tak rindu siapa-siapa dah. Ramai cari bahagia macam cari selipar waktu lepas solat Jumaat. Nampak je depan mata. Tapi bukan selipar sendiri. So dalam video ni kita akan sembang pasal bahagia gaya santai, lawak lembut hati, tapi padu macam teh tarik kau ekstra buih. Bahagia. Tak sama untuk semua orang. Ada orang bahagia bila dapat teh tarik ikhlas. Teh tarik biasa je. Tak ada latte art, tak ada daun pudina bergulung tapi sebab dia minum sambil tengok mata mak sambil gelak pasal jiran yang siram pokok guna botol sos tiba-tiba teh tu rasa macam air syurga bahagia tu bukan pada apa yang kita minum tapi siapa yang duduk depan kita dan kalau teh tarik tu dibelanja pula nah itu bahagia ganda dua ada pula bahagia bila gambar kucing dapat 700 likes satu dunia tengok gambar kucing tidur terlentang kita pun rasa macam baru menang award. Tapi pelik. Bila dapat markah tinggi exam, tak ada rasa gitu. Itu sebab emosi kita kadang-kadang mudah terikat pada validasi luaran, likes, share, komen, comelnya. Bahagia ni memang aneh. Kadang bukan pasal perkara besar, tapi perkara random yang buat jiwa berbunga. Selain tu, bahagia makcik kedai. Bila pelanggan tak tanya soalan mengarut, Bayangkan tengah sibuk goreng nasi, ada pelanggan tanya, nasi goreng ni goreng ke kukus? Makcik tu senyum. Tapi dalam hati, mungkin dia dah goreng pelanggan tu dalam imajinasi. Bahagia bagi dia bila kerja lancar, pelanggan faham dan tak ada drama tanya benda pelik. Kadang, kita lupa orang lain pun ada versi bahagia tersendiri, bukan kena viral baru bahagia. Bahagia orang dewasa pula bila gaji masuk awal sebelum bil keluar. Hah, kalau korang dah kerja, mesti kenal perasaan ni. Normally, bila nampak gaji masuk, tengok bank statement, belum sempat nak senyum, boom! Bil internet, bil api, bil air, semua bagi surprise. Tapi, time hari gaji masuk awal dari bil, itu bahagia level tinggi. Boleh beli daging kambing 5 kilo tanpa rasa bersalah. Boleh beli melo 2 kilogram dan tak rasa berdosa. Ini bahagia edisi dewasa faktor yang buat kita rasa bahagia, Rob. Pertamanya, bersyukur walau pada benda kecil. Misalnya bangun pagi tak sakit pinggang, itu pun dah cukup untuk bersyukur. Kadang kita nak benda besar, macam kereta besar, rumah besar, tapi tak hargai nikmat kecil macam tak pernah cirit birit, lepas makan kenduri. Itu pun nikmat juga. Rasa cukup tu buat hati tenang. Walaupun dalam peti ais, cuma ada telur dan air botol. Bila hati bersyukur, minda pun kurang mengeluh. Syukur ni macam skill, makin praktis, makin power. Keduanya, ada hubungan baik dengan orang lain juga buat kita bahagia. Ada kawan yang boleh gelak sama dan menangis sama tu priceless. Let's say kalau ada ramai follower, tapi kalau semua tak boleh tolong kita masa susah, itu bukan support system, itu penonton namanya. Bila ada orang yang jujur dengan kita, kita pun rasa dilihat, dihargai. Kadang-kadang, satu panggilan pun dah cukup untuk ubah mood seharian. Bahagia tumbuh bila hubungan bukan sekadar like, tapi ikhlas dan bermakna. Ketiganya, bahagia bila. Dapat tidur cukup dan hidup teratur. Ni nampak simple, tapi hakikatnya sekarang ni, ramai orang tidur macam burung hantu, tapi bangun macam zombie. Bila badan tak cukup rehat, semua benda nampak gelap. Even nampak anak kucing pun rasa annoying. Bila ada rutin yang stabil, otak kita pun boleh fokus dan badan rasa bertenaga. Bahagia kadang datang bila kita tak menguap 18 kali sebelum Zuhur. Jangan pandang rendah kuasa bantal dan tidur awal. Okey. Faktor keempat, rasa dihargai dan memberi makna. Rasa macam hidup ni ada tujuan, bukan sekadar punch in, punch out, makan, tidur, lepas tu ulang-ulang benda yang sama. Bila kita rasa kehadiran kita memberi kesan pada orang lain, walau kecil, tu pun boleh beri rasa bahagia. Contohnya, ex senyum sebab kita basuh pinggan, jiran ucap terima kasih sebab kita tolong angkat baju. Benda simple tapi emosi besar. Faktor terakhir, hidup ada tujuan yang jelas. Contohnya, bangun pagi dah tahu nak buat apa, hidup jadi lebih fokus. Bukan bangun termenung tengok dinding, guling sini guling sana scroll TikTok berjam-jam. Lepas tu baru ingat belum mandi pagi. Tujuan hidup ni macam waste. Kalau tak set, memang sesat. Bila kita tahu arah, kita lebih senang rasa tenang dan puas hati. Bahagia. Bukan dari orang tapi dari dalam diri. Nombor satu, jangan letak kebahagiaan pada orang, nanti cepat kecewa. Kalau kita harap orang lain buat kita bahagia, kita akan hidup dengan harapan yang tak tentu arah. Bila dia sibuk, kita rasa ditinggal. Bila dia marah, kita down. Tapi bila kita sendiri tahu apa yang buat hati tenang, kita tak mudah goyah. Kita jadi self-charging. Tak perlu power bank emosi dari orang lain. Nombor dua, sayangi diri sebelum sayangi orang lain. Kalau kita tak jaga hati sendiri, macam mana nak jaga hati orang? Self-love bukan bermakna selfish. Ia bermakna kita kenal nilai diri, tahu bila perlu berehat, bila patut kata tidak. Orang yang sayang diri sendiri tak mudah terdesak nak cari kasih dari sesiapa. Dia tahu dirinya cukup untuk beri bahagia. Nombor tiga, kawal reaksi, bukan kawal situasi. Kita tak boleh kawal orang menyakitkan hati kita, tapi kita boleh kawal diri sendiri. Orang memilih nak marah ke, nak ketuk meja ke, atau lebih prefer nak tarik nafas dan bertenang. Reaksi kita yang tentukan sama ada hari kita rosak atau cool. Kadang kita tak sedar kita jadi mangsa mood diri sendiri. So, kawal reaksi bermakna jaga bahagia. Keempat, bahagia adalah keputusan, bukan nasib. Ramai yang dok tunggu hari yang tenang. Tapi sebenarnya, tenang boleh bermula dengan satu keputusan. Aku tak nak stres hari ini walau ada kerja bertimbun. Bila kita pilih untuk fokus pada yang baik, otak akan ikut gelombang positif tu. Kita boleh cipta hari yang baik. Walaupun hari itu penuh cabaran, Bahagia bukan nasib tapi pilihan. Dan kelima, maafkan diri, lepaskan beban silam. Kita semua buat silap. Tapi kalau asyik ulang-ulang ayat, aku bodoh dulu, kita akan terperangkap dalam kisah lama. Maafkan diri itu bukan lupa tapi lepaskan. Bila hati ringan, kita boleh bergerak lebih laju ke masa depan. Dan kita semua berhak bahagia walaupun ada bab dalam hidup kita yang kita malu nak ingat balik. Kenapa ramai orang susah bahagia? Sebab pertama, terlalu bandingkan hidup dengan orang lain. Banding ni macam api kecil. Mula-mula suam, lama-lama hanguskan ketenangan sendiri. Bila kita tengok orang beli kereta baru, kita duduk tengok motor kapcai kita. Bila orang pos bercuti ke Maldives, kita tengok sleeper kita yang dah putus. Lepas tu termenung. Padahal, kita tak nampak struggle orang tu cuma nampak highlight hidup dia. Kalau asyik banding, kita akan jadi pelakon dalam cerita orang dan cerita kita sendiri jadi sunyi. Bahagia tak boleh tumbuh atas rumput orang lain. Sebab kedua, terlalu kejar pujian bukan makna. Bila kita buat sesuatu semata-mata nak orang kata hebatnya dia, kita hidup dalam penjara expectation. Pujian tu manis, tapi kalau tiap hari perlu pujian untuk terus hidup, kita jadi ketage. Bila tak dapat, mula rasa tak cukup dan lama-lama kita hilang diri sendiri. Orang yang bahagia bukan yang popular tapi yang tahu kenapa dia buat sesuatu walaupun tak ada yang tepuk tangan. Berikutnya, tak sedar nikmat yang dah ada. Ironinya, kita selalu cari kebahagiaan yang jauh tapi tak perasan bahagia tu tengah tidur dekat sofa sebelah. Kita lupa nikmat sihat, time sakit gigi baru nak insaf. Lupa nikmat yang kita ada, ayah bila saat ayah dah tak ada baru sedar. Lupa nikmat hujan bila kemarau baru nak ingat. Bila kita mula sedar nikmat kecil, hidup jadi besar mana. Keempatnya, suka simpan luka lama yang tak sembuh. Macam simpan duri dalam poket, makin lama makin dalam. Luka lama yang tak dirawat akan jadi racun kepada semua benda baru. Kita jumpa orang baik, tapi takut nak sayang sebab trauma dulu. Kita dapat peluang baru, tapi masih rasa tak layak sebab kisah lama. Bahagia tak boleh lekat kalau hati penuh luka tak sembuh. Yang last bila asyik fokus pada kekurangan tapi tak fokus kelebihan diri. Macam tengok cermin tapi cuma fokus pada jerawat satu biji. Padahal muka kita ada 98% kulit sihat. Bila kita asyik tengok apa yang kita tak ada, kita akan rasa kosong walaupun sebenarnya kita cukup. Setiap orang ada kelebihan sendiri. Tapi kalau kita paksa diri jadi orang lain, kita akan kehilangan potensi diri yang sebenar. Nak bahagia. Setiap hari, tips pertama, mulakan hari dengan Alhamdulillah. Bangun pagi sebelum sempat buka WhatsApp grup jiran, tarik nafas dan ucap syukur. Alhamdulillah aku masih hidup, masih boleh hutang. Eh, gurau. Tapi ya, bila kita mula hari dengan syukur, mood jadi ringan. Tak perlu tunggu kopi tiga, dalam satu dulu, baru nak rasa tenang. Syukur adalah starter pack untuk bahagia. Tips kedua, kurangkan scroll benda yang buat kita rasa kurang. Media sosial ni macam buffet banyak pilihan, tapi tak semua sihat. Kalau asyik tengok orang kaya, kurus, lawa dan kita rasa makin tertekan, itu bukan inspirasi, itu insomnia. Scroll benda yang tenangkan jiwa. Contoh video kambing loncat-loncat atau ceramah ustaz yang buat kita senyum dan insaf. Detox emosi, bukan detox lemon. Tips ketiga. Maafkan orang walaupun dia tak layak. Bila kita simpan dendam, kita jadi penjara kepada diri sendiri. Orang tu tengah makan ayam goreng, kita pula masih fikir pasal peristiwa tahun 2002. Maafkan bukan sebab dia bagus sangat, tapi sebab kita tak nak simpan racun dalam hati lepaskan dan jalan terus hati ringan langkah pun panjang tips keempat senyum walaupun tak ada sebab senyum tu murah tapi nilai dia mahal kadang kita senyum pada cashier dia senyum balik dan mungkin itu je benda baik dia dapat hari tu senyum ni ubat paling underrated tak perlu preskripsi tak perlu farmasi cuma perlu bibir dan sedikit otot pipi cuba senyum kat cermin kalau nampak seram senyum sikit-sikit dulu seterusnya jaga kesihatan mental dan fizikal makan ikut waktu tidur cukup dan luahkan bila stres jangan simpan semua dalam hati nanti hati jadi stor bukan jiwa bahagia bukan datang bila badan ideal tapi bila badan sihat dan tak merungut dan kalau boleh minum air masak jangan minum air manis macam kuda minum sirap tips terakhir buat sesuatu yang buat hati tenang setiap hari lukis tanam pokok baca buku dengar ayat Quran atau duduk tengok hujan ikut apa yang buat hati korang rasa lapang jangan tunggu weekend untuk rasa hidup cari 5 minit sehari untuk connect dengan diri sendiri itu pun cukup untuk recharge jiwa so sebagai penutup lepas lebih 20 minit kita borak pasal bahagia ni harap korang rasa ringan sikit hati kalau dulu rasa aku tak bahagia sebab tak ada iPhone 17 sekarang harap-harap korang sedar Kadang, bahagia itu datang dari benda paling tak trending. Contohnya solat tepat waktu, minum air masak cukup dan hati yang tak simpan dendam. Ingat, bahagia bukan datang bila semua benda jadi perfect. Tapi bila kita boleh senyum walaupun jiran pasang lagu kuat-kuat jam 2 pagi. Bahagia bukan tunggu dapat jodoh, kerja tetap atau viral TikTok. Bahagia bermula bila korang tengok cermin dan boleh cakap, eh, aku ni okey juga sebenarnya. Tak famous pun tak apa. Janji tenang. Kalau rasa video ni beri manfaat, jangan lupa tekan like, share dekat kawan yang tengah cari bahagia dalam grup WhatsApp Jual Tudung. Dan subscribe saluran ni untuk konten lawak tapi berisi. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya, insyaAllah, dengan lebih tawa, lebih fakta. Assalamualaikum.